Hello. Awak masak apa hari ni? Kawan saya datang. Okey, saya fikir saya nak masak seafood aglio olio. Untuk dessert, bread butter pudding. Yang nak traditional sikit, gado-gado. Tapi kawan saya ni, dia ada sensitif sikit tau. Alergi dengan makanan. Macam, roti dia tak boleh makan. Kacang pun dia tak boleh makan. Keju pun dia tak boleh makan. Apa lagi seafood, memang tak boleh makan. Bawang pun dia tak boleh makan. Bawang? Ya. Bawang? Ha. Semua lauk ada bawang. Tapi nak masak apa? Ikut aje lah kreativiti awak, suka hati. Kalau gitu, roti dengan air putih. Dah. Kan saya cakap tadi, roti dia tak boleh makan. Makan angin sudah. Makan angin. Hari ini dalam Sembang Sehat, kita akan sembang tentang alahan makanan dan ketidakserasian makanan. Ada beza ya, Kai? Ada. Dan saya tahu bukan kanak-kanak sahaja yang terdedah dengan alahan. Orang tua pun tidak terkecuali. Apakah pula alergen makanan yang harus kita awas? Dr. Samantha Lee akan bimbing perbincangan kita nanti. Juga perkongsian peribadi bersama selebriti undangan Den Sabari dan Nurija Sahad. Semuanya akan dirungkaikan nanti dalam Sembang Sehat. Kita jumpa lagi dalam Sembang Sehat. Dan hari ini kita... katal pula, tak boleh berbual. Apanya? Tangan kanan Tak tahulah, dua-dua ni. Dan hari ini nampaknya belum bermula. Kai dah mula tergaruk-garuk. Ada lahan ke, Kai? Tak tahulah ni, entahlah. Mungkin ia akan jadi persoalan utama hari ini, Ainun. Makan makanan laut, gatal. Kena panas, gatal. Kena habuk, gatal. Stres pun boleh gatal juga. Dan saya rasa Dr. Samantha mesti ada jawapannya, kan? Ada, Doktor. Baguslah. Tentu. Kerana bukan saya sahaja yang ada banyak soalan. Kawan-kawan selebriti saya ni, Den Sabari dan Kak Nuri juga pun mesti ada pertanyaan. Selamat datang semua. Selamat datang. Ya. Dan jadi malam ini kita akan sembang tentang masalah alahan. Kai tahu tak, lebih daripada 20% warga dewasa Singapura menghadapi masalah pencetus alahan atau allergy triggers macam apa yang Kai katakan tadi. Semuanya gatal. Mungkin Den dan Kak Nuri boleh kongsi apakah yang anda berdua tahu tentang masalah alahan ni? Saya punya pengalaman. Saya kalau makan seafood, dah mula tangan semua dah merah-merah, dah start gatal-gatal. So macam kerang ke apa, ketam tak boleh makan. Habislah gini. Tak boleh. Sedap tau cili crab. Aku tahu tu, saya tahu itu. Tapi tetap makan tak? Apa? Tetap makan makan tak? taklah. Makan tapi kena macam orang kata tu Berpada-pada. Berpada-pada. I see. Itu kalau makan. Saya tak tahu kalau kakak macam tadi dia share bukan pasal makan Kak Kakak pasal Makan tidak, tapi mungkin bahan kain buat baju. Oh. Ya, dan juga habuk. Dia kena kain yang quality baik. Itu dah alahan harga tu. Okey. Dan antara pencetus alahan yang lazim ialah pencemaran udara, tekanan dan makanan. Baik, sebelum kita selam lebih dalam, apa kata kita rungkai dahulu 3 mitos yang berkaitan dengan alahan. Okey, Mitos pertama. Okey. Jumlah allergen yang rendah tidak memudaratkan. Betul atau salah? boleh Boleh, Dah boleh betul atau jawapan salah? anda? Betul. Betul atau salah? Betul. Betul atau salah? Okey, kalau dia kata salah, Din kata betul. Kita tengok ketepatannya bagaimana. Salah, Din. Tak boleh, Din. Tak boleh. Sikit pun tak boleh, Din. So, doktor, Okey. boleh belajar. ceritakan sedikit? Walaupun kandungan alogennya rendah, ianya boleh memudaratkan dan boleh menyebabkan gejala yang serius atau kita panggil sebagai anafilaksis. Ya, gejalanya seperti sesak nafas, semput dan kadang-kala boleh pitam dan pingsan. So, kena berhati-hati, bahaya tau. Jangan main. Okey, baik. Mitos yang kedua. Saya tanya soalannya, masalah alahan. Masalah alahan kanak-kanak akan hilang apabila dewasa. Betul atau salah? Okey, Kak Nuri kata tidak. Din kata... Sorry. Dua-dua kata tidak. Okey, kita lihat. Salah, betul. Dua-dua tepat sekali. Dua-dua tepat sekali. Tapi tu yang saya dengar tahu, doktor. Nanti dia berbesar dah okey dah. Jadi tanggapan yang salah lah. Itu bergantung kepada makanan. So contohnya kalau untuk makanan seperti susu atau telur, bila dewasa dia akan hilang. Okey, tapi untuk makanan seperti makanan laut,
ya, ke kacang. kacang, tu biasanya dia akan berterusan Seumur hidup lah. sampai ya, betul, seumur hidup. Ya. Mitos ketiga, alahan pada makanan boleh sebabkan eczema. Betul atau salah? Kita lihat Okey. Kak Nuri. Makanan boleh menyebabkan eczema. Wah, dua-dua cakap betul lah. Salah dua-duanya. Dua-duanya. Kenapa tu? Punca eczema masih sekarang kita tidak tahu sepenuhnya. Ya, ada pelbagai faktor yang boleh menyebabkan eczema seperti faktor persekitaran, udara yang tercemar, hama habuk, faktor genetik. Oh, Ya. keturunan juga. Ya, betul. Dengan perubahan dalam sistem imun kita, kalau dia ada eczema yang teruk, memang besar kemungkinan dia akan dapat masalah alahan makanan. Ya. Tu lah, bila doktor kata apa soal makanan semua kan, doktor boleh terangkan tak macam mana kalau kita nak tahu bila kita ada alah pada sesuatu makanan tu? Untuk alahan makanan, biasanya ia melibatkan sistem imun kita dan boleh mengancam nyawa. So, untuk ketidakserasian makanan, ia boleh menyebabkan tindak balas dalam sistem pencernaan. Biasanya menyebabkan ketidakselesaan dan biasanya tidak berbahaya. Doktor, adakah orang dewasa kan, teman saya ni tak ada masalah. Tapi bila usia tu dah meningkat, banyak pula kalau makan seafood dia dapat alahan. Ya, memang jarang untuk alahan makanan bermula pada usia dewasa. Tapi kita memang pernah nampak untuk alahan seafood, dia boleh bermula masa usia dewasa kalau seseorang itu ada alahan kepada hama habuk. Ya, protein yang ada pada hama habuk, dia punya strukturnya sama dengan protein yang dalam cangkaian laut. So, oleh itu, kalau seseorang itu ada alahan kepada hama habuk, dia akan jadi alahan kepada makanan seafood macam tu. Kita lihat pula soalan kepada pakar kami menerusi IG dan Facebook Mediacorp Suria. Okey. Selain daripada alahan makanan, doktor, apakah alahan lain yang paling lazim, doktor? Alahan persekitaran seperti alahan kepada hama habuk yang biasanya menyebabkan resdung, kulat atau mole, atau alahan kepada haiwan peliharaan seperti kucing atau anjing. Alahan yang lain seperti alahan ubatan. Biasanya yang kita nampak ialah alahan kepada ubat antibiotik atau ubat tahan sakit. Akan menyebabkan Kadang-kadang boleh Ada menyebabkan alahan, ruam badan, bengkak. bengkak mata. Ya, kadang-kadang sesak nafas juga. Berikutnya, ada 9 alergen makanan yang lazim. Banyak juga, doktor. Macam mana nak Banyak. makan ni? 8. Ya, ada 8, tambah satu lagi ialah pijan. Yang ini ada susu, ikan, kacang tanah, kacang soya, kacang pohon seperti badam, gajus, pistachio, telur, gandum, cangkaian laut atau kerang-kerangan dan pijan. Saya tengok je saya dah pening kepala. Kita akan sentuh lebih lanjut ya tentang gejala alahan dan adakah ia boleh dielak. Juga selepas rehat nanti kita akan saksikan kisah bagaimana seorang ibu menguruskan anaknya yang alah pada susu dan telur. Semuanya ini dan banyak lagi sebentar nanti dalam Sembang Sihat. Masa dia umur 3 bulan, saya memberi dia susu formula. Muka dia merah, a bit different from his usual self. Saya bawa dia ke A&E. Okay, selepas doktor membuat blood test, kami dapati yang dia mengada alahan pada susu, telur, kacang soya, kacang dan badam. Bila saya termakan makanan, saya macam muntah, tekak saya mengecil dan saya dapat rashes. Air liur dia pun tak boleh ditelan. Suara dia akan bertukar dengan hives appearing on his face. That's where I know it's something very serious. Daripada situ kami terpaksa memberi EpiPen dan membawa dia ke emergency room. The most important thing is reading ingredients label for the whole family lah. Kami ada 2 separate fridge, makanan untuk yang Hayden boleh makan dan lagi satu fridge untuk susu dan telur. Keluarga saya, at first diorang pun macam clueless about cross-contamination dekat kitchen. Dah goreng telur, mesti basuh ataupun masak untuk dia dulu. That's where they slowly understand. Then another set of challenges is when we want to find food bila kita nak makan. Like in food court, nak beli nasi lemak for Hayden. When I ask
the chicken batter mengandungi telur, makcik pun will ask like, kenapa nak tahu? Same thing kalau makcik tu terletak telur di atas nasi dia, bila saya cakap, can I have a new pack? Makcik pun cakap, kenapa? Telur tak ada telur lah. Dah, ini dah tak ada telur. He gets frustrated over times. Kepada ibu bapa yang ada anak-anak yang mengalami alahan makanan, they have to find a doctor's diagnosis first and work out a long-term plan. Find a support group like what we have Speak Allergies in Singapore. Sokongan daripada keluarga amat penting. Thirdly, community from the public. A better understanding that we food allergy parents and kids, kita bukan orang cerewet yang mengada-ngada. Make sure makanan kita bersih ataupun tak mengandungi bahan-bahan yang tidak boleh dimakan. Walaupun saya ada alahan makanan, saya boleh hidup seperti kanak-kanak lain, bermain dengan kawan saya dan jalan dengan keluarga saya. Baik, kita baru saja saksikan kisah Izlin bersama anaknya Hayden yang mempunyai alahan pada susu dan telur dan kini terpaksa bergantung pada EpiPen. Pasti ibu bapa yang mempunyai anak kecil yang ada alahan seperti Hayden ni akan sentiasa berwaspada. Bila agaknya ibu bapa harus bawa anak untuk dapatkan rawatan kecemasan di A&E? Biasanya boleh bagi ubat antihistamin untuk meredakan kegatalan dan ruam badan atau bekak. Dan lepas tu boleh observe dulu, tengok ada gejala yang memudaratkan seperti anaphylaxis. Untuk gejala yang teruk atau anaphylaxis, terus hubungi ambulans 995. Jika ada EpiPen, gunakan EpiPen untuk meredakan simptom serius itu. EpiPen ni dia sebenarnya alat auto-injector yang mengandungi ubat adrenalin. So ubat adrenalin ini boleh reversekan simptom untuk alahan makanan yang serius. Pertama, kena pegang dengan betul. So untuk EpiPen, biasanya kita kena genggam dalam posisi macam penumbuk macam ni. Elakkan daripada letakkan ibu jari di bahagian hujung. Baik. Okey. Lepas tu, buka penutup pelindung biru ni. Dan lepas tu, you boleh letakkan pada bahagian luar peha. Tekan dengan kuat sampai you dengar bunyi klik macam ni. Pegang selama 3 saat untuk ubatnya diserap ke dalam ototnya dan lepas tu you boleh keluarkan, then you kena massage urutnya dalam 10 saat. Panggil ambulans 995 untuk dapatkan rawatan yang lanjut. Oh, maknanya ini tahanan sementara sajalah. Ya. Saya nak tanya sikit Kak Nuri. Sebelum ni apakah antara langkah yang Kak Nuri ambil untuk pastikan cucu-cucu yang datang kat rumah Kak Nuri ni tidak terdedah kepada allergen? Cucu datang tiap-tiap minggu kan. Jadi apa yang Kak Nuri suka buat sebelum cucu datang, I akan vacuum, lap habuk. Pasal sekarang kan kalau kita nak jemur-jemur bantal ni tak ada tempat lah. Jadi vacuum tu help tau. Kita vacuum dulu, hilangkan habuk. Itu. Mari kita saksikan kerja rumah yang diberikan kepada Kak Nuri. Saya ni memang suka berkemas kalau saya ada waktu. Vacuum lah, lap habuk. Cara saya lap habuk, saya akan gunakan kain kering dan wet wipes. Kain kering ni jenis microfiber. Microfiber ni senang tau kalau kita lap tempat yang berhabuk tu, habuk ni cepat tanggal. Lepas tu saya akan lap dengan wet wipes supaya lebih nampak berkilat. Wet wipes tu kan basah. Jadi saya akan cepat-cepat balas dengan kain kering. Juga jenis microfiber yang bersih. Wah, bukan main rajin Kak Nuri bersihkan rumah tu. Ya. Adakah alahan pada habuk dan hama ni lebih bahaya daripada alahan makanan? Sebenarnya tidak. Untuk alahan hama habuk, macam tadi saya jelaskan, ia boleh menyebabkan masalah restung. Kadang-kadang dia boleh mencetuskan asma atau eczema. Tapi dia tidak berbahaya atau mengancam nyawa. Oh, jadi doktor, ini bermakna walau apapun yang kita makan, kita harus peka dan tahu apakah antara pencetus alahan yang kita ada. Sebab tu juga kita digalakkan untuk lakukan prick test. Betul tak doktor? Okey. So untuk diagnosis alahan, kita boleh buat ujian prick test atau ujian kulit, okey, atau ujian darah. Walaupun ada positif ujian alahan, dia tidak semestinya bermaksud yang
seseorang itu mempunyai alahan. Oh. Ya, so perlu jumpa doktor untuk membuat penilaian sebelum kita buat diagnosis. Biasanya untuk bayi kita buatnya kat belakang, tapi untuk Damini kita buat kat lengan. Rasanya macam satu pensel tajam yang tekan kat kulit sahaja. Itu saja, doktor? Itu saja yang rasanya. Dia tidak sakit. Okey. So yang ini ialah lancet yang kita gunakan. Okey. So kita akan letakkan pada kulit lengan. Okey. So lepas tu kita prick kat sini. Tekan kuat ke ataupun... Dia tidak. Oh, tidak. Dia sedikit. sebenarnya Dia tak tajam sangat lah. Tak tajam sangat. Bila kita dengar prick test tu dia macam kena... Jadi kita kena tunggu berapa lama, doktor, untuk melihat kesannya? Biasanya kita akan tunggu dalam masa 15 hingga 20 minit. Kalau ada alahan, dia akan ada ruam yang timbul. Seperti hive atau wheal yang kita cakap. Kita akan ukur dan rekod dalam milimeter. Banyak nampaknya yang kita dah pelajari. Sembang Sihat akan berehat seketika. Sekembalinya nanti kita akan ketahui pula apakah antara cara gaya hidup yang dilakukan Zaki untuk tangani masalah alahan. Jumpa nanti dalam Sembang Sihat. Kita kembali lagi dalam Sembang Sihat. Dan doktor, nampaknya di depan kita ni ada beberapa makanan yang mungkin ada allergen yang boleh mencetuskan alahan. Betul tak, doktor? Ya, betul. Jadi apa yang harus kita buat ni, doktor? Okey, di sini kita akan uji anda berempat. Okey. Okey. Tandakan yang mana satu ada bahan allergen Okey. yang boleh mencetuskan alahan. Okey. Ya, so yang pertama ialah air mangga peach pekak. Okey, kita je. Okey. Okey, betul tak, betul? Jawapannya ialah betul. Yeah! Kenapa, doktor? Sila teka apa allergen yang kat dalam ni. Kacang-kacang gitu. Tapi buah ni ada vitamin C tau. Mango. Kalau kita tengok jus, kita biasanya ingatkan Sihat. jus sahaja. betul. Sihat. Ya, tapi yang Mangga kat je dalam lah. yang ini, dia ada susu pejal kat dalam. Oh. So, untuk yang kanak-kanak atau seseorang yang ada alahan Untuk susu. tak boleh makan, tak boleh minum jus yang ini. mangga ada susu. Ya. Wow. Ya. Okey, yang kedua, doktor. Mari. Kedua ialah kuih tiaw. Kuih tiaw. Ni memang. Ni memang confirm. saya pasti Betul, sekali. Betul. Tapi apa allergen yang kat dalam? Telur. Okey. Telur Kan biji Wheat daripada biji beras biji. Beras. Alamak, salah Beras. lagi. Beras. Tapi beras biasanya tidak menyebabkan alahan makanan. Oh, tak ada pula. Apa Itulah. allergen Sama, makanan? doktor. Saya pilih je. Ada minyak. Minyak. Okey, betul. Nut. Sekarang ni kalau kita tengok label makanan, ada kuih tiaw yang ada gandum kat dalam. Oh, tepung. Ya, supaya lebih sedap. Okey, lagi sedap. Yang Apple. ketiga, jus apple. Apple lah. Dia macam- Mungkin sihat apa kan? Yelah. Mungkin, Mungkin tak ada lah. Tak ada, tak ada. Tak ada. Saya rasa tak ada, doktor. Pandainya Baik. semua. Ada. Jus apple ni hanya ada apple kat dalam. Hanya ada apple. Ya. Okey. Okey. Next ialah Air air barley. Bijirin. Asal aku lain. Tak dengar bijirin. Bijirin. Ya, betul. Betul. Betul lah. Tapi apakah yang dalam air barley ni? Gandum lah, gandum. Kalau you minum kat restoran, kadang-kadang air barley tu ada telur kat dalam. So you kena tanya. Air barley ada telur? Ya, betul. Supaya dia lebih sedap. Oh, Okey. mereka taruh telur lah. Taruh telur kat dalam. Tapi you tak tahu. Lepas tu dia nampak lebih pekat. Okey, seterusnya, doktor. Seterusnya ialah air isotonic. Ada- Sodium punya. Sodium. Betul tak? Saya main sebut je. Nanti saya tak tahu, doktor. Kalau gini boleh tahu. Tapi saya rasa tak lah. Tak apalah, kita cuba. Dia sama Cuba konsep dengan tengok. apple. Ada. Mungkin kita boleh belajar juga. Kalau tak, Banyak mungkin. ingredient Ada. dia. Mana tu betul, doktor? Sebenarnya yang ini ada. Betul. Dia tahu. Biasanya air isotonic memang tiada allergen. Okey. Okey. Tapi Biasanya. yang ini Tapi tetap tapi betul. yang ini yang ini. dia ada susu pejal kat dalam. Ada susu juga. Ya. Putih-putih gini. Tak nampak. Susu selalu transparent. Ya. Tapi ada susu juga. Sebab yang ini diproses dah. Okey. Okey, yang So, terakhir Ya, yang terakhir ialah snack rumpai laut. Wah, seafood Rumpai ni. Saya rasa tak ada. Tak, Healthy, seafood. sihat. Tak ada. Tak ada alahan. Tak ada, Kak. Tak ada. Oh, betul. So tak? betul semua. So memang tidak ada allergen kat dalam. Tapi kita menang, doktor. Kita menang. Sama-sama menang. Okey. Dah cakap tentang bahan-bahan. Apa kata sekarang kita bersama Zaki Husin yang akan kongsi antara cara untuk menguruskan masalah alahan di rumah.
Ramai orang sangka jika rumah itu bebas dari kuman, rumah itu pun bebas dari alahan. Tapi alahan pun boleh tetap berlaku jika seseorang itu alergi kepada makanan ataupun obat-obatan. Tapi tak ada masalah. Dengan 10 minit saja, kita boleh elakkan berlakunya alahan di rumah. Langkah pertama, elak daripada sentuh atau dekati benda yang mungkin boleh sebabkan alahan. Kalau hidung itu selalu gatal, rajin-rajinlah tukar cadar katil atau sarung bantal. Kalau ada tempat yang berhabuk, rajin-rajinlah lap atau kemas. Sekelip mata saja untuk bersihkannya. Kadang-kadang bila dah lapar, kita capai saja apa yang ada dan lupa tentang implikasi alahan. Apa kata, ambil sedikit masa dan tuliskan label makanan bersama alahannya sekali. Pastikan label yang ditulis kelihatan jelas. Ia bukan saja untuk diri anda, tapi juga anggota keluarga yang lain juga. Sekiranya alahan menjadi mudarat, dapatkanlah rawatan kecemasan di hospital dengan segera. Terutama sekali, lakukan pemeriksaan berkala untuk tentukan tahap alahan dan langkah-langkah yang lain yang boleh diambil untuk menangani dan menguruskannya. Dahsyatlah Zaki ni. Bagus, macam Sistematik doktor. dia. Tapi saya rasa dengan sedikit usaha perubahan gaya hidup pasti dapat bantu untuk menguruskan masalah alahan di rumah. Terutamanya bagi mereka yang ada anak-anak kecil. Itu penting tu. Ya, saya setuju sekali. Dan Dr. Samantha, sebelum kita akhirkan perbincangan kita malam ini, mungkin doktor boleh rumuskan ya langkah-langkah efektif yang disyorkan bila ada gejala alahan. Pertama ialah ketahui apakah pencetus alahan. Kadang-kadang untuk siapa-siapa yang ada alahan makanan, boleh baca label makanan, beritahu kalau ada alahan makanan. Kedua, elak atau jauhkan diri daripada pencetus alahan itu. Ketiga, basuh tangan sebelum dan sesudah makan. Yang keempatnya, bila ada gejala yang serius seperti anafilaksis atau setelah gunakan EpiPen, hubungi ambulans 995 supaya kembali ke hospital untuk mendapat rawatan lanjut. Itu dia. Orang kata selagi boleh elak, kita elak. Betul. Itulah antara 4 perkara penting yang kita boleh amalkan untuk uruskan gejala alahan. Terima kasih kepada Dr. Samantha Lee kerana telah memberi penjelasan yang cukup padat tentang gejala alahan dan pengurusannya. Banyak yang telah kita pelajari hari ini. Betul, Kai. Dan terima kasih juga kepada selebriti undangan kita, Din Sabari dan juga Kak Nurija Sahat kerana sudi berkongsi pengalaman anda bersama kami. Baik, sehingga kita jumpa lagi pada minggu hadapan dalam Sembang Sihat.